invitation untuk buat dekat kereta kali. So saya tengah buat sekarang pukul 1 pagi. Bonet kita penuh. Bonet pun penuh. Sekejap je. Thank you. Anak thank aku. You. Thank you. Lepas tadi dia tolong thank bapak you. Dia. Thank you. Thank you. I love you. Thank you. Thank you. Nak buka dia boleh. Ali. Do you know in which is the mention about spider? Yes, absolutely correct, Khalif. Next, we will see the performance by Britafis Huzaifah from Little Cat Tadika Al-Fatih with their performance title, Kisah Seekor Laba-Laba. Gigi gosut, laba-laba dalam bahasa Arab disebut... You don't run. Macam budak Mas Kurwan ni. Tunjukkan. Haa, sekejap ke? Tunjukkan. Haa. Oh. Haa. Topak balik. Tadi dah kosong. Topak balik. Rezeki, rezeki. Kalau saya ni usaha semua ada. Bawah mana ada. Haa, orang terbakul lah. Top up lagi ha. Okey. Okey, assalamualaikum. Mak tengah layan customer. Dengan pamelun. Alhamdulillah, settle dah graduation. Tadika Tuaya Naras nak balik dah. Alhamdulillah.